Halbuka kallaba kalbi qabala ma kalbi. Amboi ke mana ni? Ada yang suruh saya buat. Okey, saya buat. Qalbuka kallaba kalbi qabala ma kalbi qabil qalbaka wala ma qabala kalbi qalbaka in kallaba kallata yqalibha qalbu min qabla. Ah, saya akan terangkan maksud dia. Qalbuka kallaba kalbi, hati awak membolak-balikkan hati saya. Qabla ma kalbi yqabil qalbaka, sebelum hati kita bertemu. Wala ma qabala kalbi qalbaka, dan ketika mana hati saya bertemu hati awak, in kallaba kallata yang inqalaba qalbatan lam yanqalibha qalbun min qabla. Maksudnya hati ini bergetar dan tidak ada lagi hati lain sebelum ni yang mampu menggetarkan seperti itu. Apa lagi korang nak saya buat? Cuba komen sikit. Senang je kan?